Dan kemudiannya Allah telah memilih saya dan semua yang hadir pada saat ini untuk sama-sama duduk di dalam majlis yang mana disabdakan oleh baginda sallallahu alaihi wasallam, mana-mana majlis zikir. Apa itu majlis zikir? Majlis salawat, majlis Quran, majlis ilmu, segala yang bercerita tentang Allah dan Rasulnya disebut sebagai Raudatul Jannah, taman-taman syurga di dunia. Moga Allah angkat acara kita pada malam ini sebagai Raudatul Jannah. Amin ya Rabbal. Kepada tokoh masyarakat yang hadir, kepada alim ulama yang hadir, maafkan saya tidak dapat menyebutkan satu persatu nama anda. Walaupun saya tidak menyebutkan nama anda satu persatu, tidak bermakna anda rendah, tapi tinggi di sisi Allah Subhanahu wa taala. Izinkan saya untuk berada di depan, bukan langgar adab ya ni. Saya minta maaf kerana terpaksa di depan ni. Ya, banyak alim ulama yang besar-besar di belakang ni. Saya rasa malu segan, tapi terpaksa kerana sudah diizinkan untuk berceramah. Apa khabar jemaah desa Pesaguhan Kiri? Alhamdulillah baik. Apa? Pesaguhan. Apa khabar semuanya? Sehat? Hujan tak apa ke ni? Tak apa? Biasa je? Biasa ya? Bu, ganteng tak bu? Hidungnya mancung ke dalam ke mancung keluar? Ni hitam manisnya bu. Baik, sebelum kita pergi ke acara intinya, adalah lebih baik kalau kita bertaaruf sebentar. Boleh? Kerana apa kalau tak kenal maka tak sayang ke tak cinta? Dua-dua pun bolehlah Pak Ustaz. Baik, saya dengar orang Ketapang ni hebat dalam berpantun, betul? Orang Malaysia pun tak kurangnya juga. Nah, jadi izinkan saya untuk sebelum kita pergi ke berkenalan ni, bertaaruf ni, izinkan saya mulakan dengan pantun, boleh? Boleh? Maafkan saya kalau pantunnya tidak seberapa. Tak apa ya? Tak apa ya? Ada durian dibelah dua. Kompaklah sikit. Cakapnya kompak kan? Ada durian dibelah dua. Enak. Oh, enak. Sekali lagi lah, lupa jadi. Ada durian dibelah dua. Kalau dimakan enak rasanya. Kalau mau berkenalan boleh sahaja, tapi aku sudah ada yang berpunya. Baik, nama yang diberi Faisal Ilahi bin Habibur Rahman. Nah, tadi nama ayah saya bertukar terus tadi. Ada Habibullah lah, ada Abdullah lah. Nah, jadi saya minta satu, bukan teguran ni, cuma satu masukan kepada panitia di sini. Walau ataupun acara yang anda buat, bila undang ulama ataupun ustaznya, siapapun yang datang, pastikan jangan salah menyebut nama. Betul tak? Jangan salah menyebut nama. Pastikan hafal ataupun tak bisa tulis, ingat nama tu. Kenapa? Ia akan menyinggung ulama yang ada. Ini nama bapak aku bertukar berapa kali dah tadi. Jelas ya? Saya minta dimasukkan kepada panitianya, MC ataupun siapa saja. Ya, bila sebut nama ulama, pastikan jelas dan betul. Fahim dong? Fahim dong? Boleh ya? Boleh ya? Lanjut atau lanjut? Baik. Nama yang diberi dari siapa? Faisal Ilahi bin Habibur Rahman. Asal dari tetangga anda, jiran anda dari negara Malaysia ke Malaysia bu? Malaysia ke Malaysia? Malaysia kata sini orang sini kan. Baik, pernah pergi ke Malaysia? Pernah? Belum? Belum? Nah, kalau walaupun anda tidak pernah pergi ke Malaysia, tapi kalau saya sebutkan nama kampung saya, walaupun anda tidak pernah pergi, tapi anda tahu nama kampungnya. Apa kampungnya Pak Ustaz? Apa nama kampungnya? Kampung Durian Runtuh. Kampung apa?
apa tu? Kampung Tok Dalang, betul? Betul? Kampung Susanti, betul? Kampung Ehsan, betul? Kampung Upin dan? Nah, ini guru ngaji Upin datang. Baik, jemaah yang dirahmati oleh Allah sekalian, saya bukannya orang Melayu. Betul kan? Nampak macam orang Melayu? Ya? Saya bukan macam orang Cina. Mana dia bu? Macam orang Cina pula Nah, saya asalnya lahir di Malaysia, tapi keturunannya campur dua. Dua campurnya. Almarhum ayah orang Arab, mama ataupun umi orang India. Jadi Arab kan. Rupanya bila dah campur Arab India, jadi kayak seperti inilah rupanya. Ganteng dah ni. Tapi alhamdulillah sudah nikah. Tapi nikah dari mana Pak Ustaz? Bukan isteri orang Malaysia, tapi alhamdulillah berkat dakwahnya, bukan India, jauhnya bu. Nah, berkat dakwahnya di Kalbar ni, jodoh pun ketemu dengan orang Kalbar. Nah, nikah dapatnya orang Kalbar, orang mana? Kepo juga ibu ni, tak tahu juga. Orang Mempawah. Orang Mempawah. Alhamdulillah. Dapat anak seorang laki-laki, baru lahir kemarin, baru setahun setengah usianya. Alhamdulillah. Mohon doanya agar betah tinggal di Indonesia. Kamu amin kan? Mohon doanya agar betah tinggal di Indonesia. Baik jemaah yang dirahmati oleh Allah sekalian, kita berkumpul pada malam ini dalam rangka menyambut Maulidur Rasul Nabi SAW, yang hari ataupun bulan kelahiran Nabi SAW. Maka saya nak sampaikan kepada jemaah bahawa di dalam Al-Quran ada suatu surah. Di dalam surah itu ada satu ayat yang Allah ulang beberapa kali. Lebih 30 kali Allah ulang ayat ini dalam satu surah tersebut. Surah apakah itu? Siapa yang tahu? Ada satu surah, dan di dalam surah itu ada satu ayat yang ayatnya Allah ulang lebih 30 kali. Surah Ar-Rahman, dan ayatnya adalah Fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Nikmat yang manakah wahai kamu jin dan manusia yang kamu dustakan, kata Allah. Makanya Allah memberi kita pelbagai macam nikmat, betul? Betul. Nah, ada nikmat yang Allah beri ketika kita minta kepada Allah, dan ada juga yang nikmat yang Allah beri kita tidak pernah minta pun, tapi Allah bagi gratis kepada kita. Ataupun kata orang Malaysia, percuma Allah berikan kepada kita. Apakah nikmat tersebut? Yakni dua nikmat terbesar yang Allah berikan kepada kita tanpa pernah minta kepada Allah. Allah bagi gratis. Apa nikmat tersebut Pak Ustaz? Yang pertama, nikmat menjadi seorang Muslim. Ada yang di sini lahirnya menjadi seorang Muslim, betul? Kita lahir dalam keluarga Muslim, betul? Ada yang di pertengahan usianya Allah berikan dia hidayah, maka dia memeluk agama Islam, betul? Nah, itulah inna dina indallahil Islam. Satu-satunya agama yang aku redha di sisi kata Allah hanya agama Islam. Itu nikmat terbesar yang Allah berikan kepada kita tanpa kita pernah minta pun kepada Allah, tapi Allah berikan kita melalui hidayah. Yang kedua, nikmat terbesar yang Allah berikan kepada kita tanpa pernah minta pun kepada Allah. Allah lahir kita ke dunia ini, jadikan kita untuk mendapatkan nikmat terbesar yang kedua itu. Apakah itu? Nikmat menjadi bahagian umat Rasulullah sallallahu. Saya yakin semua yang hadir di sini, pernahkah kita minta untuk menjadi umat Nabi sallallahu alaihi wasallam? Pernah minta? Tak pernah. Lahir kita daripada rahim ibu, lahir ke dunia ini, langsung Allah memilih saya dan semua yang hadir saat ini untuk menjadi bahagian umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Nah, itu nikmat yang kedua terbesar yang Allah berikan pada kita. Nah, maka bagaimana kita nak bersyukur dengan nikmat kedua ini? Yakni salah satu caranya adalah kita memperingati Maulidur Rasul, ya. Kita memperingati Maulid Nabi. Maka kita hadir di sini untuk memperingati hari kelahiran baginda sallallahu alaihi wasallam. Sekarang saya nanya dengan jemaah, sudah cinta Nabi apa belum? Pernah ketemu Rasulullah? Pernah ketemu Rasulullah? Belum pernah, betul. Ingin tak berjumpa dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam? Mau tak bertemu dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam? Mau tak bersalam dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam? Nah, bila mana kita sebut tentang cinta, maka Nabi SAW lebih duluan telah mencintai umatnya sebelum umatnya mencintai Nabi. Pernah suatu ketika Nabi duduk dengan para sahabat-sahabat besar. Ada Abu Bakar, ada Umar, ada Utsman, ada Ali. Nah, Nabi duduk bersama dengan mereka. Tiba-tiba baginda menitiskan air mata. Ketika baginda menitiskan air mata, maka para sahabat bertanya, kenapa yang kau menangis ya Rasulullah? Maka apa kata Rasulullah SAW? Aku teringat akan ikhwani, yakni aku teringat akan saudara aku. Siapa saudaramu ya Rasulullah? Bukankah kami saudaramu ya Rasulullah? Maka kata Rasulullah, la antum ashabi, kalian adalah sahabat-sahabat aku. Ikhwani adalah orang yang tak pernah berjumpa dengan aku, tak pernah pun melihat aku, tapi dia beriman kepada aku dan sangat menyintai aku. Siapa yang Nabi maksudkan? Siapa? Sudah pastinya kita semua yang hidup setelah Rasulullah SAW wafat. Nabi maksudkan setiap kita ni, walaupun tak pernah jumpa Nabi, tak pernah bertemu dengan Nabi, tapi kita beriman kepada Rasulullah. Terus kita mencintai baginda. Nah, baginda sangat rindu nak berjumpa dengan kita. Moga-moga kita semua menjadi ikhwannya Nabi SAW. Amin ya Rabbal. Lanjut apa lanjut? Tadi saya lihat tema ni yang saya baca di posternya yang diberikan oleh anak-anak muda di sini. Apa temanya? Judulnya? Selain mengenali akhirat, posternya lain tadi. Pemuda yang dirindukan Rasulullah, betul? Betul? Itu di posternya saya lihat, maafkan saya kalau salah. Nah, temanya apa tadi? Pemuda yang dirindukan Rasulullah SAW. Mau tak menjadi umat yang dirindukan Nabi SAW? Bagaimana caranya? Maka contohi orang yang paling dekat dengan Nabi, yakni sahabat-sahabat Nabi. Maka disebutkan dalam surah Al-Fath, surah yang ke-48 pada ayat yang terakhir, Muhammadur Rasulullah. Muhammad itu Rasulullah. Wallazina ma'ahu, dan orang-orang yang bersama dengan Nabi, yakni para sahabat Nabi. Apa ciri mereka? Ada dua yang disebutkan Allah dalam Al-Quran. Asyidda'u 'alal kufar wa ruhamahu bainahum. Yakni yang pertama, tegas pada orang yang kafir, pada orang yang buat salah, tegas. Dan yang keduanya, berkasih sayang kepada sesama Muslim. Nah, boleh kita lihat contohnya. Satu yang saya nak sampaikan, seorang sahabat yang boleh kita jadikan contoh, yang anak-anak muda yang ada di desa ni, jadikan beliau contoh, yakni sahabat Nabi yang utama. Siapa nama beliau? Mus'ab bin Amir. Siapa? Mus'ab bin Umair. Siapa? Mus'ab bin Umair. Siapa Mus'ab bin Umair? Adalah antara sahabat Nabi yang memasuki Islam, anak muda yang paling kaya hidupnya. Apa dia? Kaya, daripada keluarga kaya di Mekah. Nah, ketika mana Islam masuk dalam dirinya, mulai mencintai Nabi SAW, maka Mus'ab bin Umair ni, dia pun meninggalkan segala harta kekayaannya untuk mengikuti Rasulullah. Nah, sampaikan disebutkan dalam riwayat, apa Mus'ab bin Umair ni, kalau dia pakai jubah gamis, tak ada orang yang pernah beli gamis yang secantik itu, semahal itu.
Kalau dia pakai parfum, apa sini parfum, minyak wangi, apa sebut sini sama? Apa? Sama, parfum. Parfum. Kalau beliau pakai parfum, tak ada orang yang pernah pakai parfum semahal itu. Aromanya sangat wangi. Kalau beliau melewati satu tempat, semua akan tahu, ni parfum mahal dipakai oleh Mus'ab bin Umair. Nah, itu sebelum zaman beliau masuk Islam. Tapi ketika masuk Islam, maka apa jadi pada segala harta kekayaannya, beliau sanggup tinggalkan semua untuk mengikuti Nabi. Nah, disebutkan dalam riwayat, beliau tu punya seorang emak, yakni Umi, ada emaknya, ibunya. Nah, ibunya kata apa? Wahai Mus'ab, aku tak mau kau masuk Islam, aku nak kau keluar dari Islam sekarang. Kalau tak, dimarahi terus. Maka Mus'ab tidak pernah berganjak, tidak takut dengan apa-apapun ancaman orang tuanya, tetap mahu mengikuti Nabi. Terus emaknya buat apa? Emaknya terus rampas segala harta kekayaan Mus'ab. Diambil semua harta bendanya, tak ada satu pun diberikan kepada Mus'ab. Sampaikan Mus'ab sehelai sepinggang pergi ke Madinah, berhijrah bersama dengan Rasulullah. Hidupnya awalnya kaya, kemudian menjadi miskin. Kenapa? Kerana menyintai apa? Nabi. Bukan kerana apa-apa, kerana cintanya kepada Nabi, dia tinggalkan segala harta kekayaan. Sampai emaknya fikir apa? Aku dah marah tak bisa juga, aku dah ambil harta pun tak bisa juga. Maka emaknya menggunakan senjata yang ketiga. Apa senjata ketiga emaknya ni? Pakai emosi. Apa emosi? Emaknya pergi ke tengah padang pasir. Dia kata, hey Mus'ab, kalau kau tak keluar Islam sekarang ni, kau tak tinggalkan ajaran Muhammad, aku akan berdiri di bawah panas terik matahari ini sampai ajal mendatangi aku. Biarlah kau mati, kata emaknya. Lihat ancaman yang sangat besar. Kalau kau tak sayang mak, biarkan mak mati di situ. Kata ibu Mus'ab. Lihat apa jawaban Mus'ab. Ummah, katanya. Ummah. Apa maksud ummah? Kalau umi ibu saya, kan bahasa Arab ni. Kalau umi ibu saya. Kalau ummah, orang Arab disebut ummah. Kenapa ummah? Ummah maksudnya ibu kesayangan, ibu yang sangat dicintai. Wahai ummah, kata Mus'ab bin Umair, kalaulah umi ada 100 nyawa dan 100 nyawa itu keluar satu persatu nyawa ibu keluar, aku tidak akan pernah tinggalkan Muhammad. Apa ya? Kalau nyawa ibu keluar satu persatu, ada 100 satu persatu keluar, aku tidak akan pernah tinggalkan ajaran Muhammad. Lihat tegasnya Mus'ab bin Umair. Apa kesudahan ceritanya? Nah, Mus'ab bin Umair wafat ataupun syahid dalam medan perang Uhud. Ketika beliau wafat gugur, maka ketika jenazah diambil di bukit Uhud tu, dikumpulkan semua jenazah para syahid, syuhada yang meninggal. Ketika itu Nabi melihat jenazah Mus'ab bin Umair. Nah, ketika nak kafankan beliau, ditarik, apa jadi? Nak kafankannya pun, kain kafannya itu tidak cukup. Ditarik ke atas, nampak kaki. Ditarik ke bawah, nampak kepala. Sampai Nabi menangis lihat jasad Mus'ab bin Umair. Apa kata Nabi? Orang ini dulu orang yang paling kaya, pakaiannya terbaik, tapi demi iman, demi kerana cinta kepada aku, lihat keadaannya seperti ini. Wahai Mus'ab bin Umair, engkau ni ahlus syurga. Nah, lihat apa jadi ujungnya. Nabi kata apa? Tutupkan kain yang dipakai tadi itu dengan tutup di kepala, terus kakinya nampak, ditutup dengan dedaun, dikuburkan. Itunya riwayat hidup seorang pemuda yang hebat, Mus'ab bin Umair. Mau tak menjadi Mus'ab bin Umair? Kuat sangat imannya, betul? Kuat sangat cintanya, betul? Ni boleh faham bahasa saya tak ni? Takut dia tak faham, dia boleh faham? Sama tak bahasanya? Sama. Iya ke? Ya. Lanjut. Baik, sekarang, bila mana sebut tentang bulan kelahiran Rasulullah, setiap tahun kita merayakannya. Nah,
bagaimana cara kita nak mendapatkan cinta Nabi SAW? Bagaimana caranya? Nah, disebutkan dalam surah Ali Imran ayat yang ke-31. Saya suka sebut di mana-mana. Ayat ni ayat motivasi untuk kita. Apa ayat tu Pak Ustaz? Surah Ali Imran ayat yang ke-31. Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dzunubakum wallahu ghafurur rahim. Qul, katakanlah, in kuntum tuhibbunallah, jika kalian ingin dicintai oleh Allah. Mau tak dapat cinta Allah? Cinta yang paling agung cinta siapa? Allah. Kemudian baru Rasulullah. Kemudian baru cinta sesama makhluk, orang tua kita, suami kita, anak-anak kita. Baru nombor 3, jangan salah letak cinta ni. Kalau kita letak makhluk yang pertama, pasti cinta makhluk yang pertama tadi pasti akan buat kita kecewa. Pastikan cinta yang paling agung, cinta kepada Allah. Nah, gimana cara nak dapatkan cinta Allah? Allah sebut, jika kalian ingin dicintai oleh Allah, fattabi'uni, ikuti aku. Siapa aku? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, bila mana kita ikut Nabi sallallahu alaihi wasallam, mencintai Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka otomatis yuhibbukumullah, pasti kata Allah, pasti Allah akan mencintai kalian. Bila mana dah dapat cinta Allah, apa jadi? Akan diampuni segala dosa-dosa kita. Wallahu ghafurur rahim. Allah Maha Pengampun lagi Maha. Nah, jadi dah dapat dah kuncinya. Harus cinta nak dapat cinta Allah, harus melalui cinta Nabi. Nah, gimana cara nak mencintai Nabi SAW? Banyak caranya. Mau tak saya sampaikan kepada anda cara nak dapatkan cinta Nabi SAW? Mau tak? Siap untuk mendengar? Siap untuk mendengar? Baik, yang pertama, nak jadi macam Mus'ab bin Umair, umat Nabi yang sangat dicintai oleh Nabi. Dapat cinta Nabi, dia pun mencintai Nabi. Nah, nak jadi macam itu, yang pertama harus ada dalam diri kita ilmu. Apa dia? Apa dia? Bukan sebarang ilmu, tapi ilmu yang bermanfaat. Apa itu ilmu bermanfaat? Ilmu yang bawa kita kepada Allah dan Rasulnya. Ilmu yang buat kita istiqamah dalam ketaatan. Ilmu yang menjauhkan kita daripada sebarang maksiat. Maka saya sampaikan kepada anda, cari ilmu yang benar. Di zaman kita sekarang ada dua macam ilmu, betul? Ada ilmu yang baik, ilmu yang bermanfaat, dan ada ilmu yang tidak bermanfaat. Maka cari ilmu yang bermanfaat. Kenapa? Dengan ilmu sahaja baru akan dapat lebih baik amal-amal kita. Dengan ilmu saja baru akan lebih bagus amal-amal kita. Apa jadi kalau ilmu tapi tak beramal? Kalau ada orang tu, dia berilmu tapi tak amalkan ilmunya, apa jadi? Apa jadi? Oh, pakcik. Apa jadi pakcik? Ada orang berilmu tapi tak amalkan ilmunya. Percuma kata orang sini, ataupun sia-sia ataupun rugi. Tapi kalau ada orang beramal, dia beramal terus tapi tak ada ilmu dalam amalannya itu. Contoh, solat dia, tapi dia tak tahu tata cara solat. Apa jadi? Bukan rugi, tapi sesat. Betul tak ni? Dia tahu solat tapi tak tahu cara nak solat. Dia solat dah tu, nak solat apa? Zuhur 5 dia tak tahu ni, tak ada ilmu, maka akan sesat. Maka cari ilmu yang benar. Di akhir zaman ni jangan belajar dengan Syekh Google. Siapa? Tahu Syekh Google? Kok tahu?
Nah, siapa Syekh Google? Nah, ramai orang kita ni baru belajar satu dua sini langsung berdebat, langsung disalahkan ulama, langsung di berdebat, dia berhujat kan? Baru belajar satu dua ni artikel di sosial media. Nah tu dia, jangan belajar di situ. Cari guru-gurunya, cari pak kiainya, datangi, talaki kitabnya, belajar depan-depan. Jangan hanya belajar di mana? Di sosial media. Nah, ada satu kisah yang nak saya sampaikan. Mau nak dengar? Ada seorang anak muda di zaman kita sekarang ni yang baru nak pingin hijrah. Apa dia? Pingin hijrah. Maka dia lihat teman-temannya ramai dah berhijrah. Dulunya kaki band. Betul kaki band? Apa band? Yang main-main musik tu. Gitar apa kan, nongkrong di mana-mana, solat pun lupa dia, ngaji pun lupa dia kan. Sampai tengah malam kan, ni dia. Ramai teman dia dah berhijrah, dah ada dah pergi ke solat apa, maka dia pun ingin apa? Bagus juga hijrah ni. Aku pun nak hijrah jugalah. Tapi apa salah yang dia buat? Niat dia bagus, tapi pelaksanaannya salah. Apa yang dia buat? Dia belajar dengan Syekh Google. Dia belajar dengan siapa? Kerana dia malu nak datangi ustaz, usianya dah ni lanjut kan, usia dah lebih 20 tahun, tak nak ngaji lagi kan. Dia rasa malu, maka dia cuma belajar di HP ni Google. Nah, bila dilihat, yang pertama orang-orang hijrah ni dia akan tukar pakaian. Aku pun nak tukar jugalah. Nah, maka dia pun tukarlah daripada pakaian yang koyak sana, koyak sini ni, kan? Terus dia tukar jadi apa? Pakai gamis macam saya. Pakai gamis. Tak cukup dengan tu, langsung dia pun ikat sorban macam saya. Lepas tu dia pun pakai kain imamah dengan macam saya, langsung dia pun pakai macam ni. Terus dia melewati suatu kampung. Ketika dia melewati suatu kampung, orang kampung tu menyangka, Masya Allah, ada ulama besar datang kampung kita ni. Ada ulama besar. Tak tahu bahawa orang kampung tu, bahawa ini orang yang baru berhijrah. Ilmunya nol, tak ada apa-apa. Solat pun dia tak tahu berapa rakaat. Solat fardu ni berapa? Dia masih baru belajar. Maka pakaian tidak berubah. Kata orang sini, casing tidak berubah. Betul? Casing luarnya tidak tukar, dalamnya nol. Nah, lihat orang kampung, Masya Allah, ada ulama besar datang kampung kita ni, ke desa kita ni. Masya Allah, Syekh, tafadhol ya Syekh. Dipanggil. Maka pas di kampung itu, waktu itu, ketika kedatangan dia, ada yang baru meninggal. Ada yang baru meninggal dunia. Maka dia kata, Masya Allah, berkah kampung kita ni. Ada Syekh datang, ada orang baru meninggal. Yuk kita minta Syekh ni imamkan solat jenazah. Apa dia? Kita minta Syekh ni imamkan solat jenazah. Dalam hati anak muda ni, aduh gimana aku nak solat jenazah ni? Berapa rakaat ni? Nak lari tak bisa. Betul? Udah dipanggil ke depan, maka anak muda ni pun beranikan diri maju ke depan. Langsung dia kata, rapatkan saf. Dengan berani dia pun mengimamkan solat jenazah. Berapa rakaat? 2 rakaat. Dia imamkan solat jenazah 2 rakaat. Makmum di belakang semua bingung. Selesai solat, datang satu makmum ni, maaf Syekh, maaf ni, bukannya nak mengajar, tapi saya nak nanya, setahu kami solat jenazah hanya ada 4 kali takbir, kemudian salam, tak ada ruku, tak ada sujud. Kenapa Syekh ruku dan sujud sampai 2 rakaat ni? Nanya orang kampung tu. Maka lihat apa jawapan anak muda ni, luar biasa. Apa kata anak muda ni? Karena dia berlepas diri. Dia kata, mayat ni banyak dosa. Maka kita harus rukuk dan sujud minta ampun dengan Allah Subhanahu wa taala. Gara-gara apa? Tak ada ilmu. Ya ni. Maka hati-hati teman-teman, anak-anak muda, jangan belajar dengan Syekh Google. Datang jumpa ustaznya, datang jumpa ustazahnya, datang jumpa kiainya. Faham dong. Lanjut apa lanjut? Ada lagi satu kisah ni, mau dengar? Atau cukup sampai di sini? Lanjut.
Kita sepakat sampai dah berapa ni? Ha? Sampai apa? 5 minit lagi. Boleh? Baik, satu lagi kisah tentang ilmu ni. Ada seorang tabi'in, saya lupa nama tabi'in ni. Nah, ketika di zaman tabi'in tu, ada beliau dengar bahawa ada seorang ahli ibadah yang duduk di gua, tinggalkan dunia, solatnya di situ 40 tahun. Berapa? 40 tahun solat terus. Maka tabi'in ni merasa, aku nak jumpa beliau, nak minta beliau doakan saya, kan, mungkin bisa dapat barakah beliau. Maka beliau pun cari gua tu, pergi ke dalam gua tu, jumpa tabi'in ini tengah solat, tengah bermunajat pada Allah. Dia pun kata, wahai Syekh, tolong doakan saya si fulan bin si fulan, saya minta barakahnya, tolong. Maka Syekhnya pun 40 tahun ni beribadah dalam gua, tak pernah turun, kan, hanya duduk dalam gua beribadah kepada Allah siang dan malam. Maka ibadahnya luar biasa. Maka sampai tabi'in ni pun jumpa beliau, minta doakan. Maka apa kata si ahli ibadah tadi? Baiklah, saya akan doakan. Ketika si tabi'in ni nak pulang, yang ni orang berilmu ni, alim ulama ni nak pulang, maka beliau pun melihat sesuatu yang aneh pada diri ahli ibadah tadi yang duduk 40 tahun tu. Apa yang beliau rasa aneh? Di lehernya itu digantung satu rantai. Apa rantai ni? Rantai apa? Apa? Kalung. Ada kalung, beliau pakai kalung, ada bangkai tikus. Apa? Orang ni, ahli ibadah ni ada pakai kalung, ada bangkai, dia ikat lehernya. Maka dia kata, Syekh, maaf ni, saya nanya, apa benda ni? Oh, ini adalah ada ceritanya. Apa ceritanya? Sebelum 40 tahun yang lalu, ketika saya mula-mula masuk ke dalam gua ni untuk niat nak beribadah kepada Allah, saya masuk dalam gua ni. Nah, saya pun susun semua barang-barang, tiba-tiba diganggu oleh seekor tikus, makan makanan saya semua. Maka saya pun bunuhlah tikus tu. Saya pun bunuh. Nah, ketika saya bunuh dia, setelah bunuh dia, baru saya teringat bahawa saya datang sini nak beribadah. Apa pula saya buat dosa membunuh binatang? Maka saya pun bernazar. Apa? Saya akan bawa tikus bangkai ini setiap kali aku solat, setiap kali aku beribadah. Langsung ahli ulama tadi, tabi'in yang ilmunya ada tadi, dia pun geleng kepala. Jadi apa ahli ibadah buat? Pakai bangkai tikus bersama dengan dia solat selama 40 tahun. Maka ahli ulama yang tadi dengar, apa kata beliau? Wahai Syekh, 40 tahun sudah sia-sia. Syekh tak tahu ke bahawa ini adalah najis? Mana boleh bawa solat? Dia berkata, oh iya ke? Baru saya tahu. Lihat berapa tahun orang tu dah rugi? 40 tahun. Gara-gara tidak hanya ada amal. Faham dong? Dari ilmu dan amal harus beriringan. Faham dong? Yang pertama, nak dapat cinta Nabi, pastikan dapatkan ilmu yang bermanfaat. Lanjut. Yang keduanya, nak dapat cinta Nabi SAW, pastikan kita mengikuti sunnah-sunnah baginda. Sekecil-kecil sunnah sampai sunnah yang paling besar. Apa sekecil-kecil sunnah? Kau diam? Apa sekecil-kecil sunnah? Sudah ikut semua sunnah Nabi SAW? Sudah belum? Bu? Oh, masih? Dah belum? Masih? Dengar tak masih? Oh, tak nak masih? Panggil kakak. Dah. Apa sunnah yang paling kecil? Betul. Makan dengan tangan kanan, minum dengan tangan. Nah, saya nak ngetes penduduk desa ni, boleh? Saya nak lihat ilmunya ni sekuat mana. Boleh? Boleh tak saya ngetes? Boleh tak? Saya nak tahu sejauh mana anda telah mengikuti sunnah Nabi SAW. Boleh? Sejauh mana anda telah mempraktikkan sunnah
Nabi dalam kehidupan. Siap tak? Siap tak untuk dites? Kata orang Malaysia, siap tak diuji? Siap? Siap? Nah, saya akan sebutkan sunnahnya, anda jawab dengan kompak. Apa dia? Saya sebutkan satu sunnah, anda jawab dengan kompak. Contoh, saya kata makan dengan tangan, jawab dengan kompak. Tak boleh ada dua jawapan. Boleh ya? Siap? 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 Masuk rumah kaki, makan dengan tangan, minum dengan tangan, masuk tandas kaki, kiri kanan, kanan ke kiri, keluar WC kaki, masuk tandas kaki, keluar WC kaki. Apa doanya? Diam tak? Apa doanya, Bu? Allahumma laka sumdu. Aduh, Pak Ustaz berdoa buka puasa. Apa doanya, Bu? Allahumma barik lana. Apa pula baca doa tu? Tu doa makan, takkan baca dalam toilet. Aduh. Apa doanya? Allahumma inni a'udzubika minal khubuthi wal khaba'ith. Bagus. Kalau tak hafal? Kalau tak hafal? Hentam sajalah. Kalau tak hafal, minim baca bismillah masuk kaki kiri. Boleh melompat masuk dalam itu tadi? Jangan. Baik, masuk rumah kaki, keluar rumah kaki. Dua jawapan ni. Sini kanan, sini kiri. Pak, keluar rumah kaki kiri ke? Sekali lagi, masuk rumah kaki, keluar rumah kaki. Aduh. Sekali lagi, masuk rumah kaki, keluar WC kaki. Aduh, ingat baik-baik sunnahnya. Nah, masuk rumah kaki, keluar rumah kaki. Kanan ke kiri? Kanan ke kiri? Kanan. Ingat, ketika keluar sesuatu, baginda suka mendahulukan kanan. Baik, ni kita berada di tempat yang mulia. Masuk masjid kaki, keluar masjid kaki. Mana Pak Ustaz semua yang ajar ni? Sekali lagi, masuk masjid kaki. Betul, bagus, kanan. Keluar masjid kaki. Aduh. Dengar baik-baik, Bu. Fikir, aku tadi masuk keluar ni kaki mana ya? Fikir. Kanan ke kiri? Bapak dia jawab ya, bapak. Semua bapak-bapak jawab. Masuk masjid kaki kanan. Okey, keluar masjid kaki. Lagi teruk. Bu jawab sekarang. Masuk masjid kaki, keluar masjid kaki. Aku minum lah. Susah. Izin boleh, izin boleh. Dan baik-baik. Ini sunnah yang paling kecil. Kenapa saya tekankan di sini? Walaupun sunnahnya remeh, tapi pahalanya berlipat kali ganda kalau kita amalkan, dan Allah akan masukkan kita dalam golongan orang-orang yang suka mengerjakan sunnah Nabi. Benda kecil sepele kata orang sini kan, remeh kata orang Malaysia. Apa dia? Masuk masjid kaki kanan, keluar masjid kaki
kiri. Selama ini salah lah kita. Kenapa bukan kanan? Tak sama macam rumah. Kenapa? Kalau rumah beza. Apa beza rumahnya? Masuk rumah kanan, keluar rumah pun kanan. Tapi masuk masjid kanan, keluar masjid kiri. Kenapa bedanya? Kenapa, Bu? Dapurnya. Hah? Dapurnya. Kenapa, Bu? Dapur. Kerana tak ada tempat yang lebih mulia daripada mas. Kita datang ke tempat mulia, kita menghormati masjid, kaki kanan. Keluar ni, kita pergi ke tempat yang tidak semulia masjid. Maka tak ada tempat yang lebih baik daripada masjid. Maka kita keluar dari sini, kaki kiri. Ini masjid saja, tapi kalau rumah, semuanya kanan. Faham dong? Faham dong? Saya minta setiap orang yang keluar daripada masjid ni nanti amalkan sunnah ni, boleh? Boleh? Keluar masjid kaki kiri. Jangan pula yang naik motor angkat kakinya pula apa kan? Faham tak? Yang jalan kaki yang keluar, yang naik motor sini, yang keluar sini tak usah angkat kakinya pula. Faham dong? Lanjut apa lanjut? Lanjut apa lanjut? Cukup ya sampai di sini, Bu ya? Maka amalkan sunnah yang paling kecil sampai sunnah yang paling besar. Niatkan mengikuti sunnah Nabi SAW. Faham dong? Baik, saya beri yang cepat. Nomor 3, cara nak dapat cinta Nabi SAW. Jangan pernah mengkonsumsi yang haram. Apa dia? Jangan pernah mengkonsumsi yang haram. Tinggalkan segala yang haram. Baik itu makanan, baik itu minuman, baik itu perbuatan, baik itu pakaian. Apa saja yang haram, tinggalkan. Apa maksud haram? Haram bisa bahagikan kepada dua, dari segi zatnya dan dari segi sumbernya. Apa zatnya? Makanan, minuman yang haram. Apa tu? Yang disembelih tidak menyebut nama Allah. Terus ada alkohol. Terus ada bab 1. Tahu bab 1? Apa bab 1? Orang Malaysia tak boleh sebut bab. Tu. Kami sebut khinzir ataupun bab 1. Nah, ini semua dari zatnya. Dari segi sumbernya apa? Bila mana makanan dan minuman yang kita beli itu dengan wang, dari mana datang sumber wangnya itu? Apakah daripada korupsi, riba, ambil hak orang lain, merampok, suap dan sebagainya. Nah, bila mana kita dapat uang dari situ, beli makanan yang halal sekalipun tetap berubah menjadi haram. Ingat nih, selama ada benda haram dalam tubuh kita ni ataupun yang kita pakai, selama semua yang haram, selama itu doa kita tidak akan diijabah. Nabi melihat ada seorang yang di tengah padang pasir. Dia pakaiannya compang camping, rambutnya tak terurus. Dia mengangkat tangan dan bersungguh-sungguh berdoa, Ya Rabb, Ya Rabb, Ya Rabb, dia kata. Tapi bagaimana Allah akan makbulkan doanya sedangkan pakaian yang dia pakai itu haram, makanan yang dia makan itu haram, minuman yang dia minum itu haram. Faham dong? Jelas ya? Jelas nih. Jangan pernah tinggalkan yang haram. Kalau anda tinggalkan yang haram, nescaya akan dapat kebaikan. Mau dengar satu kisah? Mau dengar satu kisah? Nah, ada seorang pemuda, asyik pemuda yang ini kan. Nah, ada seorang pemuda yang baru hijrah. Nah, sama juga, bukan hijrah macam tadi. Nah, dia berhijrah, dia cari guru. Guru. Ada ulama yang terkenal di suatu tempat. Nah, dia pun pergi cari guru, nak berguru. Dia kata, wahai syekh. Nah, guru ni tinggal di masjid. Gurunya seorang yang tawadhu. Nah, wahai syekh, saya nak belajar dengan tuan guru. Boleh tak? Oh, boleh, silakan wahai anakku. Nah, diambil sebagai murid. Nah, guru ni, dia melihat, anak muda ni lihat, guru ni sangatlah tawadhu dan zuhud orangnya. Tak pernah minta. Tak pernah apa? Meminta. Tinggalnya di masjid, ngajar di sana, tinggal di sana, tidur di sana. Nah, gurunya itu seorang yang sangat hidupnya sederhana, tak pernah mengemis. Kalau ada orang kasih makanan, makan. Kalau tak, beliau
berpuasa. Nah, anak ni ikut ni gurunya. Nah, bila mana dia ikut, selamat. Ada satu ketika tu 2 hari anak muda ni tak makan. Apa ya? 2 hari anak muda ni tak makan kerana memang tak ada orang kasih makanan. Terus gurunya pun 2 hari berpuasa. Bila madah maghrib, makan air, minum air dengan buah kurma, itu saja. Tak ada makan nasi, tak ada makan roti, tak ada apa. Jadi anak muda ni sangatlah kelaparan. 2 hari tak makan. Nah, waktu siang hari dia tengah duduk, gurunya tengah mengajar, adakan taklim. Nah, ketika gurunya mengajar, anak muda ni belakang duduk ni dah kepala dah pusing dah. Apa sini betul? Nah, apa pusing? Apa pusing ni? Pening lalat, apa benda sini? Nah, kepala dia dah sakit dah. Kenapa tak makan, masuk angin. Jadi dia pun tak bisa dengar apa yang guru dia sampaikan ilmu. Dia pun duduk belakang dah terbaring dah dia. Nah, maka dia pun dalam hati dia tergerak hati, lebih baik aku nak mencuri sekarang. Apa dia? Aku nak mencuri makanan kerana aku tak tahan. Maka dia pun keluar daripada masjid tu. Nah, di zaman dulu rumah berdekatan dengan masjid. Apa sebut bahasa ni? Berdempetan, betul? Apa dia? Berdempetan, betul? Maksudnya sekitar ni dekat-dekat semua. Maka boleh manjat dari tembok ni bisa masuk ke rumah orang lain. Maka si anak muda ni pun manjat tembok, terus sampai masuk ke rumah di atas ni, di bumbung. Dia pun lihat rumah yang pertama. Ketika dia nak turun, dia melihat ada 2 anak gadis yang tak pakai jilbab. Dia pun langsung tunduk. Astagfirullah, kan? Dia pun tunduk. Dia kata, aku tak boleh ni, tak boleh turun. Ada anak apa? Ada anak gadis, ada anak dara. Dia pun turun, tak jadi di rumah yang pertama. Dia pun pergi ke rumah yang kedua. Dia pun lihat di bawah, tak ada orang. Dia pun turun ke rumah yang kedua itu. Ketika turun, dia lihat memang tak ada penghuni rumah. Tapi dia dengar bunyi di dapur. Apa bunyinya? Di dapur tu ada panci yang sedang masak. Sedang dimasak. Dimasak apa? Dia pun pergi ke dekat ke panci itu, buka. Rupanya tuan rumah tengah memasak 2 biji terung. Apa bahasa sini? Apa sebut terung? Tahu terung? Apa sebut sini? Terung, faham kan? Sayur terung yang warna ungu. Iya kan? Bola kan? Terung ke terong? Apa-apalah. Asalkan faham. Nah, 2 biji terung sedang masak. Maka anak muda yang sangat kelaparan, dia pun ambil satu terung yang tengah masak tadi, langsung letak ke mulut. Bila mana dia letak ke mulut, dia teringat apa yang guru dia sampaikan, bahawa Nabi SAW bersabda, setiap daging yang tumbuh daripada yang haram layak dibakar dalam neraka Jahannam. Dia teringat ilmu yang guru dia sampaikan. Langsung dia tengah kuliah ni, terus dia pun ludah buang terong tu. Tak jadi tak dimakan. Dia pun pulang balik ke masjid. Nah, guru dia tengah mengajar, dia pun tak dengar. Apa pun jadi, aku nak mati pun matilah, kan? Dia pun dah sadar kan rubah itu. Nah, selesai. Lepas ni dia kata apa? Lepas selesai ni aku nak jumpa guru aku, nak marah guru aku lah, nak makanan. Nah, selesai dah acara, selesai kajian. Tiba-tiba dia nak pergi ke depan. Rupanya ada seorang akhwat yang tengah berbicara dengan guru. Aduh, dia kata, siapa pula akhwat ni? Lambat kan? Aku nak jumpa guru aku ni. Dia pun duduk standar kan, di dinding. Mata dah kabur dah. Maka gurunya tengah berbicara dengan akhwat tadi. Langsung gurunya selesai berbicara, manggil anak muda. Hei kamu, sini. Nak, kamu ke sini nak? Dipanggil. Maka dia kata, apa guru? Kau sudah kahwin? Apa dia? Apakah kau sudah kahwin? Maka kata anak muda, wahai guru, makan pun saya belum, apatah lagi nak kahwin? Makan pun belum, apatah lagi kahwin guru? Nah, kau nak kahwin tak? Kau nak kahwin ataupun tidak? Kenapa wahai guru? Nah, di sebelah kiri adalah satu janda. Ada satu janda. Nah, ni beliau ni janda baru lepas iddah kerana kematian suami. Ni kahwinnya muda. Nah, lepas nikah terus suaminya meninggal. Hartanya banyak. Nah, takutnya jadi fitnah, beliau nak segera nikah. Nah, sanggup tak kau mengawini beliau? Dia pun mikir, Pak, Tuan Guru, saya ni makan pun tak ada duit, tinggalnya di masjid. Saya tak ada apa-apa, Tuan Guru. Macam mana saya nak nikah dengan beliau? Bagaimana saya nak nanggung beliau nanti? Dan apa kata Tuan Guru ni? Itu tak payah kau fikir. Apa? Itu pun kau tak payah fikir. Nanti Allah aturkan rezekimu. Kau siap nak nikah sekarang? Nah, ada mahar tak?
Guru, roti pun tak ada mahar apa benda ya kan? Tak ada apa-apa mahar tuan guru, saya tak ada apa-apa. Kalau begitu pergi ke kamar aku. Nah, di masjid beliau tak ada kamar gurunya. Nah, ambil apa? Teko. Apa? Teko, betul ya? Nah, dia ambil teko, bawakan teko tersebut. Itulah maharmu. Jadikan mahar, dinikahkan dua ini. Nah, wahai muridku sekarang, kau dah nikah, kau tak boleh tinggal di rumah di masjid ini sekarang. Kau baliklah ke rumah istrimu. Apa dia? Ke rumah istri. Ketika kajian baru kau datang berjumpa dengan aku. Maka dihantarlah pulang. Nah, lihat, baru nikah tiba-tiba ni